Baiklah, saudara N5 diteruskan dengan lintas langsung dari Sarawak. Bersedia di RTM Kuching, rakan setugas Bumawin di sana. Silakan Bumawin. Terima kasih Nolila di Angkasa Puri. Salam hormat dan salam sejahtera. Seorang warga emas berumur 61 tahun dari Pending, Kuching disahkan meninggal dunia akibat jangkitan rabies atau penyakit anjing gila semasa dalam rawatan di Ward Hospital Umum Sarawak HUS semalam pada pukul 10.47 malam. Ketua Pengarah Kesihatan Malaysia Datuk Dr. Nur Hisham Abdullah menerusi kenyataan medianya memaklumkan pesakit disahkan menghidapi jangkitan rabies melalui ujian makmal yang dilakukan oleh Institut Penyelidikan Perubatan IMR semalam. Jelasnya, pesakit mempunyai sejarah digigit anjing liar di bahagian ibu jari tangan kanan pada 29 April lepas semasa cuba menghalau anjing tersebut yang menyalak ke arahnya dan terus mendapatkan rawatan segera di klinik komuniti berhampiran kediaman mangsa. Walau bagaimanapun, pesakit tidak mendapatkan rawatan susulan seperti yang ditetapkan kerana berpendapat bahawa luka pada jarinya telah sembuh. Pada 6 Jun lalu, pesakit mula mengalami kesakitan serta rasa tidak selesa pada lengan kanan dan terus mendapatkan rawatan di HUS pada 8 Jun dan dimasukkan ke ward penyakit berjangkit. Ia sekaligus menjadikan ia kes kematian ke-19 dalam kalangan manusia di negeri ini semenjak pencegahan wabak itu pada Julai 2017. Justru pihak Jabatan Kesihatan Negeri memberi peringatan kepada pengamal perubatan di negeri ini supaya memastikan pengurusan kes gigitan hewan termasuk anjing dijalankan mengikut panduan pengurusan kes gigitan hewan. Manakala kes gigitan yang berisiko serta gagal mendapat rawatan susulan hendaklah dimaklumkan segera kepada pejabat kesihatan berhampiran supaya kes boleh dikesan. Sementara itu, KKM turut menegaskan orang ramai agar mematuhi langkah-langkah pencegahan dan kawalan jangkitan rabies yang ditetapkan oleh pihak kesihatan dalam usaha mencapai Sarawak bebas rabies. Kerajaan negeri bersedia menyediakan dana dalam projek perumahan mampu milik bagi membolehkan penduduk di negeri ini memiliki rumah sendiri dengan harga lebih berpatutan. Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg berkata langkah kerajaan negeri menyalur subsidi pembangunan projek perumahan bertujuan mengawal harga rumah di negeri ini. Mengulas lanjut, beliau memberitahu di Sibu juga sedang dilaksanakan projek Spektra Permata yang fasa pertamanya boleh disiapkan dalam tempoh 2 tahun lagi. Katanya kerajaan negeri mampu menjual rumah ini pada harga lebih rendah kerana kos tanah, pembinaan parit dan jalan ditanggung kerajaan. Projek Spektra Pertama yang dilancarkan tahun ini bakal menyaksikan sebanyak 2,500 buah rumah mampu milik dibina di seluruh Sarawak dalam tempoh 2 tahun. Ada dua madang. Kena si ada ambil masa lah. Ni ada kita mula rumah tu dapat keluar. Tu dapat jadi. Mengambil masa. Beliau berucap demikian pada Majlis Gawai Raya Anjuran Ahli Dewan Undangan Negeri Nangka di Sibu yang dihadiri lebih 2,000 penduduk sekitar. Sepanjang tempoh pelaksanaan skim harga maksimum musim perayaan SHMMP bersempena Hari Raya Aidilfitri yang dikuatkuasakan pada 21 Mei hingga 19 Jun, Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDNHEP Sarawak telah melakukan pemeriksaan ke atas 7,380 premis perniagaan di seluruh negeri setakat Selasa. Pengarah KPDNHEP Negeri Datuk Stanley Tan dalam kenyataannya berkata, daripada jumlah itu, sebanyak 2 kes diambil tindakan dengan nilai rampasan RM430 dan kompaun berjumlah RM350. 2 kes tersebut masing-masing di bahagian Kuching dan Sri Aman merupakan kesalahan di bawah Perintah 2-1 Perintah Kawalan Harga dan Anti Pencatutan Penandaan Harga Barangan Harga Terkawal 2019. Sementara itu, aktiviti pemeriksaan mengikut bahagian sebanyak 1,922 premis diperiksa di Kuching dengan nilai rampasan RM130 dan kompaun RM250, diikuti bahagian Miri dengan 859 premis diperiksa dan Bintulu 835 premis diperiksa. Di bahagian Sri Aman pula, sebanyak 541 premis diperiksa dengan nilai rampasan sebanyak RM300 dan kompaun RM100.
Kementerian Kebajikan Kesejahteraan Komuniti, Wanita, Keluarga dan Pembangunan Kanak-kanak Sarawak memaklumkan bahawa satu daripada 10 ibu akan menghidapi penyakit meroyan atau kemurungan postnatum selepas bersalin. Dedah kementerian itu, kebanyakan ibu berpantang akan mengalami tekanan stres, mental dan sakit meroyan ketika dalam pantang akibat kekurangan rehat dan penjagaan yang baik daripada segi makan dan minum serta rawatan. Jelasnya, tanda-tanda kemurungan yang dialami oleh golongan ibu selepas bersalin adalah berbeza, antaranya kesedihan yang melampau, tidak bertenaga, melepaskan kemarahan terhadap bayi dan suka bersendirian. Selain itu, kemurungan adalah berpunca daripada kekurangan sokongan daripada keluarga, perubahan hormon yang mendadak dan juga tekanan. Walau bagaimanapun, kemurungan selepas bersalin dapat dirawat bagi mengelak ia berpanjangan dengan bantuan keluarga dan jagaan yang secukupnya. Perkara demikian diberitahu semasa majlis perasmian Blessing Care Center di Kuching yang menawarkan perkhidmatan penjagaan ibu bersalin dan juga bayi. Seramai kira-kira 130 orang pekerja sebuah kilang kayu di Jalan Kuala Segan, Kemenai Industrial Bintulu hilang tempat berteduh selepas rumah yang mereka diami musnah dalam kebakaran yang berlaku awal pagi tadi. Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Bintulu, Timbalan Penguasa Bomba Muhammad Meramid berkata pihaknya bergegas ke lokasi kejadian sejurus selepas menerima panggilan kecemasan pada pukul 2.41 pagi. Setiba di lokasi, mendapati kebakaran tersebut telah memusnahkan keseluruhan 3 blok dengan sebanyak 100 pintu rumah pekerja kilang kayu berstruktur tidak kekal itu. Jelasnya, api berjaya dikawal kira-kira pukul 3.57 minit pagi dan operasi tamat sepenuhnya pada pukul 7.20 minit pagi. Muhammad Meramid yang mendedahkan demikian ketika dihubungi pemberita RTM memberitahu tiada kemalangan jiwa dilaporkan dan punca serta kerugian masih dalam siasatan. Baik, setakat ini dahulu berita dari Sarawak untuk N5 petang ini. Untuk berita seterusnya, kembali kepada Nur Lela di Angkasa Puri. Silakan. Baik, Bu Mawin, terima kasih.